Implication dalam bahasa Melayu disebut sebagai implikasi Implikasi ni uh, dengan bahasa mudahnya macam akibat lah eh Kesan okay implikasi adalah kesan Jadi antecedent and consequent of implication Maksudnya antecedent uh, boleh didefinisikan sebagai sebab Dan consequent adalah akibat kepada sesuatu kesan Jadi two statement katakan kita ada dua pernyataan P dan Q written in the form of if P dan Q. So ini yang cikgu kata tadi dalam dalam bentuk jika P maka Q. Dan kita kata itu adalah satu implikasi ataupun implication. Bentuk dia macam mana? Jika P maka Q. Okay, P kita sebut sebagai antecedent ataupun setengah buku dipanggil sebagai hypothesis. Okay, dan hipotesis uh, ni uh, ke, apa tu macam uh, antecedent maksudnya sebab hipotesis ni boleh dikatakan sebagai kesimpulan awal okay? uh, ataupun andaian dan sebagainya. Uh, statement Q pula kita panggil sebagai konsekuen ataupun akibat. Okay? Setengah buku kata sebagai uh, kesimpulan. Okay? Alright for example Tengok contoh, ok jika X lebih besar daripada kosong maka X adalah positif number, betul lah. Ok kalau X lebih besar daripada kosong maka X mestilah nombor positif kan. Jadi kita uh, daripada satu ayat ini kita perasan di dalam bentuk jika sesuatu maka sesuatu. Maknanya kalau sesuatu itu terjadi maka satu lagi itu akan terjadi. Jadi kita ditugaskan untuk menentukan apakah antecedent dan apakah konsekuen berdasarkan pernyataan tadi ataupun implikasi tadi. Jadi kita tentukan antecedent macam cikgu cerita minggu lepas antecedent adalah apa semua benda selepas perkataan if ataupun dalam bahasa semua benda selepas perkataan jika dan konsekuen adalah semua selepas perkataan maka ataupun then. Okey jadi kalau tengok kat sini uh, if x lebih besar daripada kosong tu akan jadi antecedent dan konsekuen adalah selepas perkataan then. Maknanya x is a positive number will be our consequent. So implication if p dan q can be written as ini ya eh, tata tanda dia ini iaitu p anak panah q. Okey itu adalah uh, tata tanda ataupun notasi yang kita wakilkan untuk menerangkan uh, implikasi. Okey, example 16 kita dah bincang minggu lepas. Uh, ini ni cikgu nak recall balik eh Sebab kita nak masuk subtopik baru hari ini. Okey, kemudian kita juga dah sentuh tentang if and only if dalam bahasa disebut jika dan hanya jika. Baik, apa beza uh, jika P maka Q dengan Uh, p jika dan hanya jika q okey dia dua benda berbeza ya eh? yang ini kita panggil by conditional ataupun uh, dua syarat dua uh, dua keadaan dua keadaan okey jika dan hanya jika ni maksudnya eh uh, kalau kita ada satu pernyataan yang berbentuk jika dan hanya jika sekiranya itu berlaku maka sebenarnya cerita dia terbahagi kepada dua yang benda yang berlaku. Okey, apa dia? iaitu yang pertama j, kalau P, kalau kita tengok dekat sini eh. Okey, cikgu terangkan yang ini, yang cikgu highlight ini. Okey, P ma, P jika dan hanya jika Q membawa maksud jika P maka Q dan jika Q maka P. Ah, ha, maksudnya jika P berlaku, maka Q berlaku dan satu lagi keadaan jika Q berlaku, maka P berlaku. Kalau dua-dua keadaan ini berlaku Maka kita conclude konk maksudnya kita ke buat kesimpulan sekiranya dua keadaan ni berlaku maka kesimpulan kita adalah P jika dan hanya jika Q. P berlaku jika dan hanya jika Q berlaku. Okay itu maksud dia. Jadi dekat sini P if and only if Q boleh ditulis dalam bentuk ini eh. Kalau perasan bentuk dia yang beza dengan yang jika maka tadi adalah Uh, anak panah dia adalah anak panah dua arah iaitu ke kiri dan ke kanan. Okay, which means P dan Q and Q dan P. Okay, uh, so itu maksud dia. Jadi uh, kita dah, cikgu dah, dah terangkan example 17 ini. Sekarang ni Okey cikgu nak uh, teng tengok yang ni FAQ untuk SPM paper 2 uh, soalan SPM tahun 2011 ni write down two implication based on the following compound statement soalan dia kata tulis dua implikasi berdasarkan satu uh, pernyataan gabungan ini eh compound statement eh baik a number is an even number if and only if it is divisible by two. Okey kalau kita translate kepada bahasa dia menjadi sesuatu nombor itu dikatakan genap jika dan hanya jika dia boleh dibahagi dengan dua. Okey betul ayat ni kan sesuatu nombor tu genap jika dan hanya jika dia boleh dibahagi dengan dua. Okey apakah dua implikasi yang kita boleh ambil daripada ayat ni? Yang pertama jika nombor itu genap maka dia boleh dibahagi dengan dua Itu implikasi pertama Implikasi kedua jika nombor itu boleh dibahagi dengan dua Maka nombor itu nombor genap okay, Perasan tak implikasi kedua dan Sorry implikasi pertama dan implikasi kedua Kalau kita baca seolah-olah macam terbalik kan Tapi kedua-duanya betul Okey perasan tak Jadi jika dan hanya jika ni dia, dia adalah gabungan dua implikasi yang mana kedua-dua implikasi itu adalah ayat yang betul. Okey itu maksud dia. Cikgu ulang sekali lagi ya. Uh, dia sebenarnya tak susah tapi mungkin uh, masa you guys nak faham dia agak macam rumit sikit nak faham tapi tak apa. Nanti lepas kita jumpa banyak contoh uh, uh, cikgu rasa akan lebih baiklah. Okey cikgu ulang sekali lagi contoh ini. Okey. Sesuatu nombor itu adalah genap jika dan hanya jika nombor itu boleh dibahagi dengan dua. Daripada ayat ini, kita tahu ayat ini adalah satu compound statement ataupun pernyataan gabungan. Dia gabungan apa? Gabungan dua implikasi. Macam mana kita nak kenal pasti implikasi itu? Okey, nombor tu adalah genap jika dan hanya jika boleh dibahagi dengan dua. Maka implikasi pertama, jika nombor tu adalah nombor genap, maka dia boleh dibahagi dengan dua. Itu implikasi pertama. Implikasi kedua, jika nombor itu adalah nombor, jika nombor itu boleh dibahagi dengan dua, maka nombor itu nombor genap. Baik. Dia tak susah sebab sekiranya awak dah dapat implikasi pertama, implikasi kedua seolah-olah terbalikkan saja implikasi kedua kan. Boleh faham tak? Okey, cikgu ulang. Implikasi pertama kita dah dapat daripada ayat ni. Nak dapat implikasi kedua, terbalikkan ayat implikasi pertama tadi tu. Kan? Contoh, maksudnya if P dan Q Kalau kat sini P kita adalah number uh, num, uh, A is a, a Even number Dan Q kita adalah Divisible by 2. Jadi Dia terbalik. Divisible by 2 yang depan Yang even number tu ke belakang Okay. So dua implikasi ni Kalau kita baca kedua-duanya memberi Satu pernyataan yang benar Okay. Maka kita conclude Gabungan dua implikasi Menghasilkan satu ayat gabungan yang kita panggil sebagai uh, if and only if ataupun jika dan hanya jika. Farin tanya cikgu macam tu ke ayat songsang kan cikgu. Okey, uh, macam ni Farin. Uh, bukan semua ayat songsang betul. Ha, uh, okey. Uh, sebenarnya dalam ilmu matematik logik okey yang kita belajar sekarang ni, okey. Um, nanti uh, dalam dalam Selibus tingkatan lima ni uh, pelajar uh, sorry dalam selibus SPM ni Uh, you guys akan diperkenalkan dengan satu lagi namanya akas. Kejap lagi cikgu akan ajar. Uh, dalam bahasa Inggeris bermaksud converse. Okey, Dalam dalam ayat matematik juga ada ayat songsang. Tetapi bukan semua ayat songsang memberi maksud yang betul. Kadang-kadang sesuatu ayat tu kalau kita songsangkan dia, dia jadi salah. Okey, Dia bergantung kepada keadaan juga. Okey. Uh, jadi um, macam Fahrin tanya macam tukar ayat songsang kan. Okey, cikgu tak nak guna perkataan songsang tu. Erm uh, cikgu nak kata uh, yang ini lebih kepada terbalikkan. Ah uh, kita bukan songsang tu sebab cikgu tak nak you you guys confuse dengan maksud sebenar ayat songsang. Sebab nanti bercampur-campur nanti jadi pening kan. Okay so dalam kes ni nak lebih senang faham okay tak apa Cikgu ajar cara nak construct stat mathematical statement Berdasarkan apa yang kita belajar so that you guys mungkin Lebih faham daripada contoh-contoh yang sebelum ni eh Baik look at C tak apa kita tengok contoh lain nanti lama-lama Dia akan jadi lebih mudah eh Alright constructing mathematical statements in the form of Implication if P dan Q dan yang kedua P if and only if Q. Okay, ada dua keadaan ya. Jika P maka Q dan satu lagi P berlaku jika dan hanya jika Q berlaku. Okay, so kita nak construct ataupun kita nak bina satu penyataan matematik berdasarkan dua jenis keadaan ini. Okay, based on two given statement P and Q, we can construct mathematical statement in the form of implication. Okay, so ada dua jenis implication iaitu if P dan Q. Yang kedua P and only if Q. Okay, so macam mana cara kita nak buat uh, buat apa tu membina ayat matematik berdasarkan dua jenis implikasi ini. Baik, tengok example 18. Based on statement P and Q given below, construct mathematical statement in the form of implication. Berdasarkan ayat matematik di bawah, kita nak construct uh, ayat matematik berdasarkan uh, bentuk implikasi yang diberikan. Okay, untuk A, dia nak kita buat ayat if P dan Q. Sekarang ni P kita adalah X campur satu sama dengan lapan dan Q kita adalah tujuh. Okey? X sama dengan tujuh eh. So dia bagi kita scenario tau. Dia bagi kita case iaitu uh, dia nak ben dia nak kita bentuk satu pernyataan matematik berdasarkan P dan Q yang diberi. P adalah X campur satu sama dengan lapan dan Q adalah X sama dengan tujuh. Jadi macam mana kita nak membentuk ayat matematik menggunakan P dan Q yang diberi dan untuk soalan A dia nak kita guna implikasi jika P maka Q. Baik tengok solution. Jika P berlaku maknanya jika X campur 1 sama dengan 8 maka Q berlaku. Maka X sama dengan 7. Okay yang tu nak cikgu rasa semua faham eh macam mana dia dapat. Aa, maksudnya letakkan P selepas perkataan if dan letakkan Q selepas perkataan then. Okay so cikgu ulang jika X campur 1 sama dengan 8 maka Uh, X sama dengan tujuh. Bila kita dah buah ayat, kita baca balik ayat ni, kita fahamkan betul-betul dan kita kita tengok adakah ayat tu membawa nilai yang benar. Memang benar kan? Kalau X campur satu sama dengan lapan, maka X tu tujuh lah. Memang tak ada nombor lain, betul tak? Betul tak? Uh, X campur satu sama dengan lapan, so X confirm lah tujuh. Tak mungkin X lima. Betul? Tak mungkin X tujuh belas dan sebagainya. Okey? Itu maksud dia. Baik. Dengan menggunakan uh, contoh yang sama iaitu P sama dengan X plus 1 equal to 8 and Q is, uh, uh, Q is X equal to 7. Dengan gunakan contoh yang sama kita nak bentuk implikasi dalam bentuk P jika dan hanya jika Q pula. Okey, macam mana caranya? So ikut je P jika dan hanya jika Q maksudnya X campur 1 sama dengan 8 if and only if X equal to 7. Cikgu baca dalam bahasa Melayu X campur 1 sama dengan 8 jika dan hanya jika X sama dengan 7. Lepas kita buat ayat tu, maksudnya selepas lepas tanda nokta, cuba kita fahamkan adakah ayat tu betul? X campur 1 sama dengan 8 itu pun jika dan hanya jika kalau X tu sama dengan 7. Betul lah kan? Maksudnya, kalau P, P berlaku, kalau X Q tu betul. Ha, itu maksud dia. Kalau dengan kata lain, macam mana kita nak faham uh, struktur ayat ni maksudnya P ni berlaku sekiranya Q ini berlaku. Betul tak? Itu maksud dia kan untuk B eh. Cikgu terangkan untuk B sekarang. Cikgu ulang sekali lagi. X campur 1 sama dengan 8 jika dan hanya jika X sama dengan 7. Maksud jika dan hanya jika ni maksudnya dia tak ada pilihan lain dah. Maksudnya kalaulah awak nak kata P itu berlaku Mesti Q tu berlaku. Kalau Q tak berlaku maka P takkan berlaku. Itu maksud daripada uh, implication ni. Baik ini kita sebut dalam bahasa yang lebih uh, formal ataupun dengan bahasa yang lebih uh, teratur lah kan. Sebenarnya apa yang kita belajar ni kita selalu perkatakan dalam kehidupan seharian tanpa kita uh, sedarlah. Okey. Uh. Perkara ni uh, selalu kita gunakan cuma kita tak perasan sebenarnya Oh kita menggunakan if then dan kita menggunakan uh, if and only if okay? uh, Ada banyak contoh uh, mungkin cikgu tak dapat nak, nak berikan contoh yang lebih spesifik lah Tapi you guys boleh cerita sendiri apa-apa yang kita uh, pernah lalui dalam kehidupan lah kan Macam kita bercakap dengan kawan-kawan dan sebagainya Okay setakat ni ada masalah ke untuk uh, penerangan cikgu yang sebelum ni? sebab cikgu nak masuk yang seterusnya determining the converse of an implication and its truth value anything to ask so far ah uh, tak apa kalau rasa masih lagi blur is okay sebab nanti cikgu akan ah uh, prepare latihan ya untuk yang ini kita akan cikgu akan bagi banyak uh, beberapa soalan berkaitan dengan jika dan uh, jika maka ni maksudnya dalam dalam bentuk jika q uh, jika p berlaku maka q berlaku Uh, dan uh, P jika dan hanya jika Q ni dalam dalam latihan uh, insyaAllah uh, minggu depan ya. Uh, ini bab penakulan logik. Okay dalam cikgu tak pasti dalam buku teks bab berapa. Can okay, somebody? Bab berapa yang ni? Empat ke? Cikgu, bab tiga ya. Farin kata bab tiga. Okay. Okay uh, boleh rujuk buku teks eh. Uh, penak penakulan logik. Okay cikgu nak terus kepada section D determining the converse of an implication and its truth value. Maksudnya kita nak menentukan converse. But converse dalam bahasa Melayu disebut sebagai akas. Ejaan dia A K A S, akas eh. Akas eh. So determining the converse of an implication and its truth value. Okay. Converse ni, okay macam tadi Fahrin cakap pasal songsang kan? Okay. Converse ni kita terbalikkan P dan Q. Okay, terbalikkan P dan Q tetapi proses kita terbalikkan P dan Q tu kedudukan dia maksudnya kalau sebelum ni kalau kita, kita baca yang pertama ya dikata the converse of an implication if P dan Q akan menjadi if Q dan P. Baik maksudnya satu per per pernyataan akas ataupun implikasi dal dalam dalam bentuk akas kepada sesuatu uh, implikasi jika P maka Q dia akan menjadi jika Q maka P. Okey. Dengan kata lain, jika P berlaku maka Q berlaku. Itu statement yang asal. Kalau cikgu nak you guys conversekan dia ataupun you guys mencari akas kepada implikasi itu, dia menjadi jika Q maka P. Maksudnya terbalik kan? Okey. Kita faham dia terbalik. Maksudnya P pergi belakang, Q pergi depan. Itu maksud dia. Tetapi itu bukan bermakna kita songsangkan ayat. Okay, be careful lah. Eh? Dia lain. Sebab songsang dalam bahasa Inggeris adalah inverse. Okay, songsang dalam bahasa Inggeris adalah inverse. Sekarang ni kita belajar converse. Okay, faham eh? Okay, dia ada beza dekat situ eh. Dia ada beza dekat sini. Okay, so dekat sini kita tengok contoh dulu. Implication dia, jika X sama dengan 2, maka X campur 1 sama dengan 3. Okay, So kalau pelajar-pelajar lihat dekat statement dalam contoh uh, nombor satu ni, um, I think this is easy. Okay, yang ni eh. Cikgu bulatkan yang ni. Okay. Jika X sama dengan 2, ini P lah kan? Maka X campur 1 sama dengan 3. So you know that this one kita boleh kata like lah, depan ni P, so belakang ni adalah Q. So bentuk ini adalah jika P maka Q. Okay, cikgu buat anak panah macam tu kan? Jadi kalau cikgu nak awak conversekan statement ni ataupun converse -kan implication ni, Okey, bila converse, dia menjadi apa? Dia menjadi jika Q maka P. Maksudnya Q pergi depan, P pergi belakang. Terbaliklah kan? Kita terbalikkan dia. Okey, dia menjadi jika X campur 1 sama dengan 3 maka X sama dengan 2. Baik, selepas kita buat uh, proses converse, kita baca semula ayat tu dan seperti biasa adalah penting untuk kita mencari ataupun menentukan nilai kebenaran. Maksudnya selepas kita terbalikkan pernyataan ini, adakah pernyataan itu masih betul atau mungkin jadi salah? Kenapa? Okey. Kenapa cikgu cakap macam tu? Okey, tengok nota kedua. Dia kata the converse of an implication is not necessarily true. Ah, that one is the most important thing yang you guys kena take note ya. Eh? Maksudnya um, pernyataan akas kepada sesuatu implikasi tidak semestinya betul. kadang Kadangkala dia akan jadi salah. Okey? Ya. Yeah. Macam soalan ataupun contoh pertama tadi, dia masih betul. Okey, kalau kita baca, kalau X sama dengan 2, maka X campur 1 sama dengan 3. Betul lah, kan? Sebab 2 campur 1 sama dengan 3. Kalau kita buat converse kepada implication ni, dia menjadi jika X campur 1 sama dengan 3, maka X sama dengan 2. Masih betul lagi. Kan? Memang kalau kita masukkan 2 dekat X akan jadi 3. Tetapi untuk contoh kedua, dia jadi tak dia jadi salah. Okay, kita buktikan. Tengok contoh. Eh? Okay, jika X lebih kecil daripada 2, maka X lebih kecil daripada 4. Betul lah. Okay? Boleh. Okay? tapi bila kita buat converse kepada kenyataan ni jika x lebih kecil daripada 4 maka x lebih kecil daripada 2 salah lah nampak tak okey boleh faham kalau x lebih kecil daripada 4 dekat sini x mungkin bermula dengan 3 kan tetapi dekat sini dia kata x lebih kecil daripada 2 so x mungkin bermula dengan 1 jadi dah ada percanggahan dekat sini nampak tak So hati-hati bila kita buat pernyataan converse kepada sesuatu pernyataan asal, dia mungkin akan menjadi salah. Baiklah, kalau uh, nak contoh lebih nampak dari uh, untuk apa yang kita belajar ni iaitu converse, cikgu bagi satu contoh menarik eh. Okay, dengar betul-betul. Okey, katakan cikgu bagi uh, cikgu bagi contoh biasalah yang kita selalu sebut kan. Okey, cikgu bagi dua keadaan. Katalah P. Okey, P uh, cikgu tulis hari hujan. Okay. Uh, dengar betul-betul eh. Uh, this is this is menarik. Uh, sorry, cikgu tulis ni uh, harap you guys faham eh. Ni hari hujan eh. Dan Q dan Q uh, saya pakai payung. Cikgu buat short form eh. Saya Okay, pakai payung. Okay, ini contohlah eh. Okey, ni contoh yang selalu kita sebut. Jadi kalau cikgu nak daripada contoh yang cikgu buat ni, simple, simple example, cikgu nak you guys bentuk satu pernyataan if P dan Q. Okey, ah ha, if P dan Q. Dia jadi apa? Dia jadi jika hari hujan, maka saya pakai payung. Betul lah kan? Setuju semua? Jika hari hujan, maka saya pakai payung. Betul kan? Betul tak? Lah kalau hari hujan kita pakailah payung kan? Okay setuju. Akilah setuju. Baik. Akilah dan kawan-kawan lain cuba you guys cari akas kepada statement ini. Maksudnya terbalikkan Q duduk depan dan P duduk belakang. Jadi apa? Jika saya pakai payung, maka hari hujan. Betul tak? Tak semestinya kan? Sebab kalau hari hujan memanglah kita pakai payung sebab nanti kalau kita tak pakai nanti kita basah. Setuju. Tetapi kalau kita terbalikkan, jika saya pakai payung maka hari hujan. Tak semestinya. Saya juga boleh pakai payung kalau hari panas. Nampak tak? Kenapa akas tak selalunya betul? Okey, kenapa converse tak semestinya betul? Okey, ah, ha. boleh faham eh? So cikgu harap contoh cikgu yang mudah tu untuk Uh, benda ni, cikgu bagi contoh hari hujan saya pakai payung ni adalah simple example. Sebenarnya awak boleh cari apa-apa contoh yang awak suka untuk lebih faham. Okay. Uh, bila kita belajar matematik, okay, kita tengok nombor kita pening apa semua kan, tak apa. Kita cuba kaitkan dia dengan kita punya kehidupan uh, seharian. Okay. Uh, macam, macam contoh, cikgu bagi contoh uh, untuk bagi pelajar-pelajar faham. Yang if dan Q ni cikgu tak guna max pun Maksudnya cikgu tak guna nombor pun Cikgu guna ayat biasa Hari hujan dan pakai payung Okay so pelajar-pelajar boleh buat lagi beberapa soalan Contohnya jika saya makan Jika saya lapar maka saya makan Apa-apa lagi lah yang, yang lebih mudah supaya untuk lebih faham Okay tujuan cikgu bagi contoh ini adalah Sebab cikgu nak membuktikan dengan cara yang mudah faham Kepada semua pelajar Kenapa dia cakap converse kepada sesuatu implikasi itu tak semestinya betul. Okey, ha ni sebab dia. Okey. Ha, boleh faham eh? Cikgu harap penerangan cikgu mudah untuk difahami. Setakat ni okey ke? Okey, faham eh? Okey, thank you Farian. Kita teruskan kepada example 19. State the converse of each of the following implications and hence determine whether its converse Uh, true or false. Okey tengok eh tadi kita dah belajar uh, tentang nak cari converse dan sekarang dia nak kita tentukan sama ada converse kepada penyataan asal adalah betul atau salah. Okey again cikgu ingatkan converse tak semestinya betul. Okey sebab tu kadang-kadang kita kena tentukan. Lepas kita converse tu dia betul ke salah. Okey tengok ayat pertama. If y is uh, is equal to negative three then negative three times y equal to nine. Okey If y is equal to negative 3, then negative 3 times y is equal to 9. Kalau y sama dengan negative 3, maka negative 3 darab negative 3 memang dapat positif 9. Betul lah. Maka soalan yang pertama ni 19A memang ayat dia betul. Okey ayat dia betul. Sekarang kita cuba conversekan ayat ni. Maksudnya terbalikkan. Dia menjadi jika negatif 3 darab y sama dengan 9 maka y sama dengan negatif 3. Macam mana nak cari y? So, buat macam biasalah kan. Y sama dengan 9 bahagi negatif 3. Betul? Pindahkan negatif 3 ke kanan. Kita buat macam kita buat linear equation biasa. So, awak akan dapat y negatif 3. Maknanya, apabila kita buat converse kepada soalan 19A, jawapan dia masih lagi betul. Maksudnya, kenyataan converse itu masih lagi benar. Okay? Baik, kita pergi kepada soalan B jika x is a multiple of 6, okay, if x is a multiple of 6, then it is a multiple of 3. Okay, ayat dia, jika x adalah satu gandaan 6, maka uh, ia juga merupakan gandaan 3. Okay, kalau kalau sesuatu tu gandaan 6, maka dia gandaan 3. Okay, ayat ni betul. Tetapi cuba kita converse Jika x adalah gandaan 3, maka dia juga adalah gandaan 6. Okey, converse kepada statement ni dia jadi salah. Kenapa? Sebab kalau X itu adalah gandaan 3, okey, so gandaan 3 kita tahu 3, 6, 9 dan seterusnya. Dan dia kata dia juga mestilah ganda 6 tetapi 9 bukan ganda 6. Okey, so bila kita nak membuktikan sesuatu itu salah, Cukup kita mencari satu perkara yang membuatkan dia salah. Okey, cikgu ulang untuk B ini. Dia kata X itu adalah gandaan tiga dan kita tahu gandaan untuk tiga adalah bermula dengan tiga kemudian enam sembilan uh, lepas tu dua belas kan dan seterusnya lah kan banyak lagi. Okey gandaan enam pula adalah enam lepas tu dua belas kemudian lapan belas dan seterusnya. Converse ni kata kalau mak Uh, kalau X ini adalah multiple of 3, maksudnya X tu gandaan 3, maka dia juga adalah ganda 6. Okay, X ni adalah apa yang dekat ni kan? 3, 6, 9, 12 kan? Tetapi 9 adalah gandaan 3. Tetapi dia bukan gandaan 6 sebab dalam gandaan 6 tak ada 9 pun. Jadi dia jadi salah. Dan sebenarnya kalau pelajar teruskan dekat sini, awak boleh senaraikan semua gandaan tiga dan semua gandaan enam. Memang terdapat beberapa lagi gandaan tiga yang bukan gandaan enam yang menjadikan ayat ni salah. Tetapi seperti, macam cikgu kata tadi, apabila kita nak membuktikan sesuatu penyataan tu salah, cukup mencari satu contoh untuk membuktikan dia salah. Maka keseluruhan ayat akan jadi salah. Boleh faham? so far. Okay ke? Boleh eh? Okay. Farin faham and thank you everyone. Alright. So aa uh, dekat sini pun sama. Kalau tengok dekat sini paper tu SPM tahun dua ribu dah lama eh. State the converse of the following statements. Uh, hence determine whether it's converse is true or false. Okay. If X is greater than eight then X is greater than four. Okay. So kalau X lebih besar daripada empat maka X lebih besar daripada lapan. Converse dia akan jadi Okey, uh, dekat sini 5 dia akan jadi salah eh, sebab kalau x lebih besar daripada 8 maka x lebih besar daripada 4. Okey, betul lah. Tetapi kalau kita terbalikkan ataupun konverskan dia, dia jadi salah. Okey, kalau x lebih besar daripada 4 maka x lebih besar daripada 8. Okey, lebih besar daripada 4 mungkin 5 kan. Tetapi lebih besar daripada 8 start 9. Okey, tapi 5 dengan 9 adalah yang tak sama. So dekat sini ditunjuklah. konvers adalah salah. Kenapa? Sebab lima lebih besar daripada empat tu betul. Tetapi lima lebih besar daripada lapan tu jadi salah. Macam mana nak, nak buktikan dia salah tu? Kita ambillah satu nombor kat sini kan. Katalah X lebih besar daripada empat. Katalah kita pilih X tu sama dengan lima. Okay. So dalam kes ni kalau kalau nak lebih nampak dia cakap X lebih besar daripada empat kan. Okay. Katalah cikgu ambil X sama dengan lima. Lima kan lebih besar daripada empat. Jadi lima lebih besar daripada empat. Sini betul. Dekat belakang ni lima dia akan jadi lebih besar daripada 8 lah kan. Sebab X sekarang sama dengan 5. Jadi nampak tak yang belakang salah? Okay, jadi disebabkan dua-dua tak, tak betul, di, syarat dia dua-dua kena betul. Bila salah satu salah macam ni, maka kita kata keseluruhan ayat converse ni akan jadi salah. Okay, ha, macam tu lah seterusnya. Okay, habis untuk topik itu.